Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dua pelajar Universiti Teknologi Malaysia UTM menjalani pengalaman unik sepanjang Ramadan ini apabila dipilih menjadi imam solat tarawih di Osaka, Jepun. في اشياء غريبه عندنا في التراويح سبحان الله تيجي تصلي في مسجد في ماليزيا تلاقي من الامام واحد من ائمه الحرم صوته نفسه. Wah, kaget banget sholat tarawih pertama di Malaysia kok malah ada yang nyanyi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Korang tahu tak, dekat FYP aku banyak masuk cerita tentang Indonesia kat sana. Aku dah tengok dah sebab apa jadi. Geger para sahabat mendunia sampai ke Jepun, pemuda Malaysia terpilih untuk menjadi imam tarawih sampai dekat Jepun para sahabat. Terbaik Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para sahabat dan teman-teman dengan Mas Farhan. Gimana kabar-kabarnya? Semoga kalian semuanya sehat-sehat sahaja. Yang baru bergabung di videonya Mas Farhan, terima kasih banyak-banyak yang sudah setia menonton di channel ini. Saya doakan semoga kalian semua dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari malak bahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke para sahabat dan teman-teman, di video kali ini Mas Farhan akan nge-reaction beberapa video yang sudah di-tag di TikTok Mas Farhan tentang pemuda Malaysia yang dijadikan untuk ditunjuk menjadi imam masjid dekat Jepun para sahabat, dekat Osaka para sahabat. Ini merupakan penghargaan yang memang amat bagus bagi negara Malaysia, karena negara Malaysia itu identiknya, image Islam negara Malaysia itu para sahabat memang bagus para sahabat. Solat tarawih pun kita jauh sangatlah untuk dibandingkan kepada negara kita, negara Indonesia. Bukan kita nak memburukkan negara Indonesia. Memang tak semua di Indonesia solat tarawih sekilat petir. Memang tak semua solat tarawih yang ada dekat Indonesia macam kereta api Wush yang dari Jakarta ke Bandung. Tak semua para sahabat, tetapi ada kebanyakan dekat kampung-kampung yang ada dekat Indonesia, solat tarawihnya itu laju sangat tanpa tumak ninah para sahabat. Makanya yang viral itu harus kita perbaiki agar juga bisa mendunia semacam Malaysia para sahabat. Agama Islam dekat Malaysia identik dengan budaya, adab, sopan santun, memang mengikuti Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya ikut bangga para sahabat karena Malaysia mewakili negara ASEAN ini untuk menjadi wakil negara ASEAN umat Islam ini para sahabat. Walaupun Indonesia tidak masuk, yang Indonesia yang masuk hanya gitu para sahabat. Dan para sahabat penasaran kan seperti apa videonya tentang pemuda Malaysia yang menggegerkan dunia ini para sahabat sampai menjadi imam tarawih dekat Jepun. Kita simak videonya. Apa-apa benda boleh komen dekat bawah, tetapi jangan lupa bantu sokong channel ini dengan like, comment, share dan subscribe-nya. Kita tonton sama-sama. Let's go. Dua pelajar UTM menjalani pengalaman unik sepanjang Ramadan ini apabila dipilih menjadi imam solat tarawih di Osaka, Jepun. Mereka menerima jemputan rasmi daripada Japan Dakwah Center sekaligus berpeluang menyebarkan nilai kebaikan dan menyambung ukhuwah di bulan mulia. Mereka ialah Muhammad Danish Armansyah, pelajar ijazah sarjana muda sains dari Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan, serta Iman Solihin Zuliadi, pelajar ijazah sarjana muda kejuruteraan mekanikal dari Fakulti Kejuruteraan Mekanik. UTM dalam kenyataan memaklumkan kedua-dua mereka antara graduan terbaik 5 Excellence Track Program Teras Tekno Hafiz. Dalam konteks masyarakat minoritas Muslim di Jepun, peranan sebagai imam bukan sekadar memimpin solat sunat tarawih, malah menuntut kepimpinan rohani yang berhemah, komunikasi antara budaya yang berkesan serta akhlak terpuji dalam setiap interaksi. Mereka bertugas di Osaka bermula semalam sehingga 23 Mac depan. Malaysia imam komplit Quran khatam on
27 night Masjid Muhammad Leicester. Ya Allah, merdu. Ghasikin idza waqab wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. في اشياء غريبه عندنا في التراويح سبحان الله. تيجي تصلي في مسجد في ماليزيا تلاقي من الامام واحد من ائمه الحرم صوته نفسه. اسمع الامام في ماليزيا في صوت واحد من ائمه الحرم. سامعين؟ Orang Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Itu lantunan bacanya kayak gitu, Mang. Baca ayat-ayat suci Al-Quran tarawih di Malaysia. Ya Allah, subhanallah. يا جماعه يا كشف. Itu ada yang tua-tua pun relax je. تصلي في مسجد ولايه، هذا اسم المسجد، تلاقي واحد من ائمه الحرم يا الله يعيد لك الذكريات. في اشياء غريبه عندنا في التراويح. تخيلوا انهم يصلي 23 ركعه مع الوتر، ما يدعو في الوتر بس يصلي 23 ركعه، والمسجد سبحان الله فل بشر. تخيلوا المسجد Full banyak اليوم الله jemaahnya. 23 ركعه يصلي. يعني بدينا الصلاه او بدأوا الصلاه الساعه 8:30، انا وصلت شويه متاخر، خلصوا الساعه 11. فالله يتقبل من الجميع يا رب. بالنسبه لصلاه التراويح بعض الناس تشوفها ثقيله، علاجك شيء واحد، ايش هو؟ صاحب الناس اللي تروح تصلي التراويح، اللي كل يوم وين اصلي وين اصلي. والبني ادم اللي عنده شغل ومشغول وما يقدر يصلي، الانسان يوصل بنيته ما لا يصل بعمله. يعني انوي انك انت تبغى تصلي التراويح، وتحت هذا المقطع اكتب اسم المدينه حقك ومسجد تحب تروح تصلي عنده، خلي الناس تروح. يمكن واحد يروح يصلي وتكسب اجر. انا حبدا اول واحد مسجد ولايه في ماليزيا. صراحه صوت الشيخ، طبعا للي يعرف الشيخ امام الحرم مره جميل ويدخلك في اجواء ثانيه. تقبل الله منا ومنكم. Marul Jamil. السلام عليكم. Imam Terawih dibayar 1,000 satu malam. Banyaknya bayar. Bayar sikit-sikit dah lah. 100 pun dah banyak dah tu. Tak perlu sampai 1,000 rasanya. 50 cukup 50. Pelik kan? Bila ada imam yang dibayar 1,000 satu malam, pelik. Kenapa ada imam yang sampai kena bayar 1,000 satu malam? Kenapa ada masjid yang sanggup bayar 1,000 satu malam? Kenapa jadi macam gini? Kenapa banyak sangat nak kena bayar ni? Sampai keluarlah artikel macam gini, macam tak percaya. Kenapa kena bayar 1,000 ni? Kenapa? Tapi jarang-jarang kita jumpa artikel yang mengatakan apa? Artis ini dibayar 1,000 satu lagu, 2,000 satu lagu, 100,000 satu lagu. Jarang-jarang kita jumpa. Kenapa? Ini tanggungjawab besar duduk dekat depan tu. Dia pimpin solat ratusan orang bahkan dekat belakang ni. Dia kadang sampai ribuan orang dekat belakang ni. Dan komitmen dia nak menghafal ayat-ayat Allah itu, Quran itu 30 juzuk tu. Korang ingat senang ke? Macam hafal lagu yang diulang-ulang lirik itu banyak kali ke? Tak, jauh beza tuan-tuan. Sepatutnya kita kena pelik. Kenapa satu lagu sampai nak kena bayar 1,000, 2,000, 10,000 satu lagu? Kenapa? Ayatnya, liriknya ulang-ulang gitu aja. Tak susah pun. Tapi bila ada masjid nak bayar 1,000 satu malam, terawih kan 20 rakaat, 3 witir, kita jadi macam pelik. Kenapa kena bayar sampai 1,000? Ramai yang mempertikaikan. Kenapa? Sedangkan Allah dah janjikan, kalau kamu bantu agama aku akan bantu engkau. Kamu bantu agama Allah akan bantu kamu. Tak ada pula ayat Allah yang berbunyi, kalau kamu menyanyi, kalau kamu buat maksiat, kalau kamu lawan Allah, maka Allah akan bantu kamu. Tak ada ayat tersebut. Maka kenapa nak pelik? Sebab ni semua normalisasi. Asal buat kerja agama, kena seikhlas hati. Tak perlu bayaran, tak boleh letak harga tinggi-tinggi, tak boleh bayar tinggi-tinggi. Sebab apa? Kalau bayar tinggi-tinggi, rasa rugi. Tak boleh bayar tinggi-tinggi, kena bayar murah-murah. Baru datang keikhlasan tu, kata mereka. Teruk perangai orang sekarang ni. Pelik. My first Tarawih in Malaysia.
So my first Tarawih in Kuala Lumpur, Malaysia. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Gitu. Usia 13 tahun sudah menjadi imam tarawih. La ilaha illallah, subhanallah. Antara perkara yang membuat kita teruja untuk bersolat tarawih ni ialah imamnya. Bacaannya, betul? Kan? Alunannya. Dan seperti yang kita perdengarkan sebentar tadi. Ya, ini seorang imam muda yang dilantik menjadi imam tarawih di Masjid An-Nur, Kampung Melayu Subang. Jadi kita tampilkan hari ini. Betul. Usianya 13 tahun. 13 tahun. Tapi kematangannya kan. Itulah keajaibannya kan. Itulah dia. Kehebatannya, indahnya negara Allah ni. Kita perkenalkan terlebih dahulu kedua-duanya bersama dengan kita pada pagi ini. Ya. Pak imamnya namanya adalah Muhammad Faris Farhan Muhammad Fauzi. Assalamualaikum. Ya, Faris Farhan. Pelajar Mat Tahfiz Darul Hikmah. Baru masuk sebenarnya kan? Okey. Dan mudirnya ialah Ustaz Abdullah Al-Hakim Zainun. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Ya. Kabarnya sebelum itu terima kasih yang sudi bersama kami di Malaysia hari ini. Terima kasih datang. Malam tadi imam tarawih dia di Masjid An-Nur ni. Okey. Ma'had Tahfiz Darul Hikmah ni baru dibuka tahun ni. Baru dibuka dan operasi sepenuhnya tahun ni. Macam mana sebenarnya, sebab sekarang ni video tersebut tular ataupun dah disaksikan oleh kita semualah di media-media sosial. Macam mana boleh terjadinya Pak Imam kita ni, Pak Imam muda kita ni menjadi imam tarawih? Imam Faris. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada abang-abang kita. Adik Faris ni sebenarnya dah ada kebolehan dan keistimewaan dia sebelum masuk ke Tahfiz Darul Hikmah. Kemudian dia apabila dia masuk, kita perbetulkan bacaan dia, sebutan dia apa semua, dan saya lihat dia memang ada keistimewaan, suara sedap. Kemudian kefasihan dia menyebut huruf-huruf Al-Quran, ingatan dia pun baik. Kemudian dia cepat meniru bacaan seseorang. Jadi dengan kebolehan tu, saya yakin dia boleh pimpin imam tarawih. Sebab ini nak meyakinkan jemaah ataupun karya suatu masjid tu bukan senang, apatah lagi yang berusia 13 tahun ni. Jadi bagaimana boleh mendapat kepercayaan tu? Kecepatan 100 km per jam. Kita Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada tu maknanya langsung. Dhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ditiru, dibuat parodi sama orang Malaysia. Di Malaysia, sholat tarawih di Malaysia, puasa pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Banyak orang sahabat yang membuat parodi. Orang Malaysia pertama kali tarawih di Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhalin. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Penjemput ramai-ramai di airport. Jemput apa ni? Biasa jemput tokoh ini, tokoh ulama biasanya, tapi tak sampai ke airport pula. Hei. Satu kampung datang ke airport.
Allahu Akbar. 8.30 start tarawih. 8.32 selesai tarawih. Tapi ini hanya, nah, itu dia para sahabat dan teman-teman, video yang sudah kita simak bahwasanya Malaysia sudah geger, sudah mendunia. Anak muda daripada Malaysia, para sahabat, 2 dari UTM ini sudah dilantik, dijemput secara resmi untuk menjadi imam masjid dekat Jepun, Osaka, para sahabat. Ini merupakan penghargaan yang terbaik diterima oleh Malaysia, para sahabat, karena sudah sampai dilantik langsung di penjemputan resmi untuk menyebarkan agama Islam. Mereka percaya bahwasanya budaya, adab, sopan santun, agama Islam yang dianut oleh Malaysia ini, sahabat, seluruhnya ini memang bagus macam itu. Tetapi di Indonesia memang dikatakan majoriti Indonesia menganut 90% menganut agama Islam, itu hanya dekat media sosial sahaja, para sahabat. Segelintirnya masih banyak orang yang tidak betul-betul menggunakan adab dan sopan santun dan ajaran dari Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Macam mana saya mengatakan semacam itu? Banyak orang yang mengatakan, kenapa engkau selalu mengutuk negara engkau sendiri? Aku tak mengutuk negara aku sendiri, aku cuma mengingatkan. Kenapa? Apa salahnya meniru semacam agama umat Islam yang ada dekat Malaysia yang menganut tuntunan Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah? Kita bandingkan dengan tarawih, para sahabat, di Indonesia. Alhamdulillah, ini kan tak ada tumakninah sama sekali, para sahabat. Langsung macam solat main-main saja. Bandingkan dengan Malaysia yang lantunan bacaan Al-Qurannya jelas. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladhina an'amta alaihim, Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Itu jelas. Dan juga ketika melakukan rukuk-rukuk solat wajib ataupun yang sunnah, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, ada tumakninahnya, para sahabat. Meskipun yang ada di Indonesia tidak seluruhnya orang yang jamaah umat Islam di Indonesia seluruhnya tidak keseluruhan menganut dengan tarawih sekilat petir, para sahabat. Tetapi kebanyakan, para sahabat. Jadi kalau di Malaysia rata-rata semuanya orang sholat tarawih dekat masjid itu menenangkan hati kita macam itu. Kita senang pergi sholat Jumat kalau bacaan imamnya itu merdu, enak didengar dan juga jelas macam itu. Bahkan yang kita sebutkan tadi bahwasanya kedua pemuda Malaysia dijemput resmi langsung dari Jepun, para sahabat, untuk menjadi imam tarawih dekat Jepun. Indonesia nggak bisa, para sahabat, karena di Indonesia masih segelintir umat yang ada dekat Indonesia tidak menganut ajaran Al-Quran dan juga hadis-hadis Rasulullah, tidak menggunakan tatanan cara dan wajib untuk solat, dan mana yang haram, mana yang batal, mana yang makruh, itu masih tidak dilaksanakan, para sahabat. Mungkin videonya sampai di sini, para sahabat, dan teman-teman, apabila ada kata benda yang silap, Mas Ra minta maaf sebesar-besarnya, mohon dibenarkan di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.